Okey, hari ni kita nak main game. Okey. Kita kena lari dulu. Lepas kita kena lompat. Lepas lompat, kita pergi sini. Lepas kita elak bawah. Elak bawah lagi. Pergi sana guys. Wow. Ala. No. Cepat. Ni lambat dia. Ni lambat guys. Ni mesti lambat. Ni pasti lambat sini. Lambat tu dia. Yes, coin. Yeah. Okay. Kita dapat rocket. Tada. Yeah, the map.